Macam mana kita boleh nap ni lah? Tinggi je kan? Oh, siap. Dia tukar benda ni susah. Awak yang tukar. Cik, cik. Dia nak beritahu aku. Sekejap. Dan dia pernah hantar ganti ni. Kau yang tumpah. Kau yang tak salah. Kau yang silap bawah ni je. Dia rasa aku kena dapat kereta balik. Kau jangan kacau kereta. Kan dia dah kena kena sentuh. Weh, dah sampai lah. Tak syok lah, dah sampai. Sky, tapi sini boleh tak? Aku nak tengok. Oh, boleh keluar tu. Kita keluar tu. Oh, ini. Dia boleh keluar, kita keluar dulu lah. Boleh kalau nak jalan-jalan kat dalam, kita nak naik balik. Boleh je lah, saya tak naik balik. Jom lah, jom. Nak turun dulu. Lepas tu nanti boleh naik balik? Boleh naik balik. Jalan-jalan, kita turun balik. Alah, sama, Isa. Okay, kita berapa?